Tular kononnya bahasa kaum tertentu jadi keutamaan JAKIM berbanding bahasa kebangsaan. Tuduhan dilempar berkait muat naik dengan kandungan dui bahasa di akaun media sosial agensi itu. Hantaran kemudian diperbaiki dengan meletakkan bahasa Melayu terlebih dahulu diikuti Mandarin. Tindakan terbabit bagaimanapun terus dipersoal si penghantar yang menyifatkan ia cubaan menutup bangkai gajah hanya kerana dia tak diberi penjelasan. Ia bagaimanapun disangkal JAKIM. Tegas agensi itu, tuduhan mengatakan JAKIM menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua tak berasas. Menerusi penjelasan di media sosial, JAKIM memaklumkan muat naik adalah bahan promosi siaran program radio. Ia yang bersiaran dalam bahasa Mandarin menjadikan masyarakat Cina Muslim sebagai kumpulan audiens sasaran. Dan ini bukan kali pertama muat naik promosi program dalam bahasa itu dibuat JAKIM. Henti sebar fitnah, tak perlu cipta isu yang boleh cetuskan kegusaran, apatah lagi cuba bangkitkan isu 3R. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.